Selamat kembali kepada video kahwin. Video kahwin lahanat pengantin baru. Semoga dalam gua ni kahwin kat Amerika tu, oh, amin. Tak ada wiggle. Test video, test 1, test 2, test 3. Selamat datang ke rancangan Rizal Samdol. Mangkor Samdol. Oh, dah habis. Syukur dah habis. Allah Akbar. Allah. Zomba, zombi. Tergi projek far. Siapa editor lahanat kat sini? Tak ada kan? Editor lahanat. Macam cilanat apa. Nanti tak apa. Okey. Okey. Auto color. Why? Pasal video je ni. Cilapa, cilapa, cilapa. Dibari, dibari. Ada light lah. Ada color. Nikah Samdol berjembol. Siapa nikah Samdol? Aku dah rekod lah. Dia nikah, dia sanding, dia tu lari. Apa bangang ni orang. Kahwin lah. Nikah, sah, sah.
terbaik daripada ayam goreng kat dapur dah tunggu. Dia tengok dia pusing di jalan. Tapi ada ada pek. Macam macam lampu kairil menyala. Dia gelap lah. Mungkin nak hujan ke apa. Push. Kita letak hujan tak apa. Rainfall. Rainfall. Ada hujan ni. Sayu lah. Camera lens blur. Camera lens blur. Pusing sana, pusing sini. Keyframe. Moen. Letak. Di blur. Zero. Nice. The render. We should add to ready queue. H24 5K. No, no. Aku dah kuat dulu. Ok. Let's see dekat. Save money. Money exchange with Bangladesh. Save file. Rendor, kita rendor Celano. Dia ada blur. Dia ada kuah kari, ada dal, semua ada. Right. Time after time, they with me the love again. Siapa belum lahir? Angkat tangan. Monster Time, Monster Life. Google. Kau buka tu lah malah layan. Nak tunjuk akaun, tengok power tak power. Nikah Samdul berasing. Kak Abdul berasing. Kemana hilang? Demo lagi ni. Tak suka mula. Siapa? Rizal Celanat. Macam Celanat.